Seminit lagi boleh? Masa dah habis. Ini kerajaan, saya kata tadi, ini kerajaan lembu kenyang ni. Tak nak dengar rentian rakyat. Terima kasih, Tuan Speaker. Putrajaya, cuba ulang lembu kenyang tu apa dia? Lembu kenyang ni, kalau orang Kelantan kata, lembu bila kenyang ni, duduk relax, dia buat tak tahu, orang kacau dia, orang cakap apa, dia buat tak dengar. Jadi itulah saya nak sampaikan bahawa rakyat di bawah sana bercakap tentang tekanan yang mereka hadapi, tentang kos yang mereka hadapi, tapi kerajaan tak bertindak. Apa tindakan kepada petani-petani? Apa tindakan pada mereka yang bawa backhoe, excavator? Apa kerajaan buat untuk mereka yang bawa roro dan sebagainya? Baik, terima kasih. Itu maksud saya. Terima kasih. Silakan. Jadi, biar saya tekankan beberapa perkara, kan? Yang pertama, kita kata inilah penyasaran subsidi. Ini bukan pemansuhan subsidi. Yes, itu pun dia tak faham. Ya? Ini makna kita menambil subsidi kepada mereka yang tak layak mendapat. Ya. Yeah. Siapa yang tak layak dapat subsidi dalam negara ini? Ya? Kita tak nak subsidi orang Thailand. Yeah. Buat apa kita subsidi orang Thailand? Ya? Kenapa kita menyokong penyudupan yang berluasa yang ada sekarang? Okay? Kalau you nak tengok cari fakta, seperti yang dikatakan tadi kan, kalau kita tengok daripada segi volume di sempadan, dah jatuh 40%. Mana pergi minyak yang keluar tu? Dia pergi ke negara jiran. Itu duit rakyat kita. Kenapa kita masih nak menolong penyeludup rakyat yang bukan rakyat kita? Yang tu fakta. Ini bukan emosi. Ya? Kalau kita tengok daripada segi retail station, perganjakan yang daripada Menteri retail station minta laluan kepada commercial yang sector. Yang Mohd Menteri minta laluan. Pun, ya? Minta ini laluan. Bermakna ini hak saya, mereka yang tak sepatutnya. Saya kena minta. Saya punya floor. Ya, saya minta laluan boleh atau dia tidak? Dia tak bagi, dia tak bagi. Hak saya bertanya untuk minta. Dia tak bagi, benar. Tolong, kan? Nah, dia tak bagi, saya duduk. Duduk. Saya dengar baik-baik. Teruskan Menteri, teruskan. Kita dengar baik-baik. Ya, kita bercakap pasal fakta. Ya, perganjakan daripada retail sector ke commercial sector. Menteri, mulut kerana minta laluan. Ini bermakna ada mereka dulu yang mengambil subsidi rakyat.